Kalau udah pandai macam ini, maknanya kecilnya lebih kurang macam ini. Daun ini daun hina. Orang Melayu kalau bawa ni pantang nenek moyang. Ada daun akan dikenakan oleh ibu dan ayah. Ini daun yang hina. Beli bukannya senang. Kemudian daun ini merupakan daun tanda kita berjudi. Jadi daun ini umpama penangan dadah, penghisap rokok, memuli, bertinta ekstrim di sekolah. Semua yang merokok. Tetapi jangan dihina keburukan seseorang. Pada satu ketika dia boleh berubah. Contohnya orang ini, walaupun lain seperti ini, sekarang menjadi pengetua. Dan serupa juga dengan daun ini. Cuma lihat daun ini. Okey. Sekelip mata sudah terbuka. Walaupun ada yang meletihkan, sudah bertukar lagi. Sudah bertukar lagi. Walaupun ada yang memperlekehkan, begitulah kita. Kalau nak berubah, orang selalu ketahukan kita. Tak apa, sabar. Berubah lagi. Padahal cuma ketuk-ketuk saja. Sudah bertukar lagi. Hebatnya daun ini. Daun ini sudah menjadi hebat. Dan anda tak puas dengan ini. Tak apalah, saya tunjuk lagi. Saya pegang-pegang, sudah tahu warnanya merah dan nombor 4. 4 lekuk, betul? Tengok. Saya buat lagi. Pegang-pegang, dah tahu warna hitam nombor 3. Dia kisah. Saya pegang lagi. Warna merah nombor 2, betul? Senang sangat. Dah dapat nak saya buat lagi kan? Cukuplah itu. Perhimpunan 30 minit saja. Cuba agak ulas. Daripada satu benda yang buruk, tetapi menjadi satu yang hebat. Kaitkan dia dengan sekolah kita. Nilainya 10 minit. Dan saya offer kepada pelajar perempuan tingkatan 4. Saya offer kepada pelajar perempuan tingkatan 4. Siapa boleh jawab? Kali ini saya berikan dua set pelajar. Saya kira sampai 5. 1, 2, 3, 4, 5. Saya offer pada pelajar tingkatan 2. Cerita tentang daripada buruk jadi baik. Daripada teruk kepada baik. Contoh sekolah kita pun ada. Cerita apa saja. Yang penting berani. Nilai RM10. Tak dapat jawapan, tanya cikgu. Akan jadi RM20. Tapi ingat RM10 cikgu punya. Saya offer pelajar perempuan tingkatan 2. 1, 2, 3, 4, 5. Tak ada. Tak apa. Saya offer tingkatan 5. Lelaki dan perempuan boleh. Saya kira sampai 5. 1, 2, 3, 4, 5. Masih tak ada. Di mana anda? Di mana anda? Mudahkan daun ke dari buruk jadi baik. Cerita tentang sekolah ini. Okay. Saya offer tingkatan 1. Siapa-siapa boleh? 1, 2, 3, 4, 5. Okay, saya kira sampai 10. Siapa saja, termasuk posnan negara. Ya, okey. Baiklah, ini semuanya itu. Jangan lagi, nanti tak boleh cakap. Tarik nafas, ini formula untuk bercakap. Eh? Tarik nafas, bos. Jawapan anda mesti nak. Tanahkan ini. Buruk atau baik terpulang pada sikap. Pulang lagi sikap. Contoh tak apalah, RM10. Lagi. Siapa nak jawab? Kau lagi? Kali. Kita terima tak? Kumpulan pelatang. Terima.
sih. Sedangkan aku Kobin Ongkut di Primon sebagai hari yang badannya. Yuk. Sekolah kita menunggu gangster-gangster. Dulu gangster tak ada, sekarang haram dah tak ada gangster. Sebab kita menunggu baik. Senang ke dia? Sudah minggu? Baik. Saya nak kata bahawa okey, jawapan itu tepat. Tapi yang penting dalam berani. Berani bercakap di hadapan. Okey. Kalau bukan anda yang berjaga di hadapan, siapa yang akan jadi pengganti saya satu hari nanti? Daripada daripada buruk kepada baik, daripada baik kita terus jadi model, jadi contoh dan sebagainya. Jadi itu harapan saya kepada Daun Truk dan juga harapan saya kepada anda semua. Ingat pelajar, satu, bermusuhlah dalam pertandingan, tetapi di luar kita ialah kawan. Contoh paling baik ialah sahabat saya dari SMK Sidangkan Jaya dan rakan-rakan guru. Kita tetap berkawan walaupun Selangor tewas 4-2 dalam pertandingan Liga Super 4-2. Saya hari itu mengharapkan Selangor menang supaya senang saya nak melayan tetamu. Tetapi kalah juga apakah daya. Tetapi kalahnya Selangor sangat bermaruah sebab mereka menolak pemain-pemain Selangor ke Johor. Syafiq Rahim, Amri Yahya, Safi Sari, Adam Nur Adam Nur Azlin, kemudian kita ada Zarin, Espunalen, Azrin, Espunalen, semua pemain Selangor. Tanpa pemain Selangor, siapalah JDT. Jadi untuk itu kita ucapkan tahniah kepada negeri Selangor. Terima kasih, berikan tepukan kepada Selangor. Dari